Hai, okey, kita nak tunjuk macam mana nak restore ekzos stainless steel yang dah karat, yang dah color dah pudar. Kita akan kilatkan dia balik. Okey, barang yang kita perlukan ni dia, mesin polish. Alright, menggunakan kain ni. Okey, auto sol untuk kilatkan balik. Ni yang untuk penggosok polish ni. Aku tak tahu apa benda nama dia. Yang ni pun boleh pakai ni. Okey, kita tunjuk step by step. Ni masalah asli yang kita nak hilangkan ni, yang jenis yang hitam-hitam ni. Ni. Tu, okey, ni keadaan ekzos ni sekarang ni. Alright, yang ni aku dah polish sikit ni. Okey. Okey, kita akan buat dulu. Tengok jadi ke tak jadi ni. Okay. First kali kita gunakan yang ni. Okay. Yang jenis macam gosok kuali ke apa tak tahu ni. Kita guna yang ni dulu. Pakai mesin polish. Okay. Kita sapukan untuk sol. Okay. Two hours later. Okey, lepas tu kita kain ni, yang polish ni, buat tosol.
Okey, kita tengok hasil dia. Alright. R3. Cuma yang belah bawah ni kita tak buat makan masa nak buat. Okey, kita akan tunjukkan hasil kerja semalam tu. Okey. Ini hasil kerja semalam. Itu sedikit kita kilat balik. Okey, ngam ke tak ngam? Okey, lepas tu kita akan buat ekzos yang ni pula. Yang ni cabut daripada kereta yang ni. Atau ni dah ada buyer dah. Okey, kita kasih kilat balik, baru hantar pada buyer. Ni R3 Lotus. Okey, tabung R3. Ni shifter pun R3. Juga hasil kerja ni macam mana. Okey, untuk kali ni barang yang kita perlukan ni je. Pasal ni ada mesin polis. Sebab yang ni condition dia tak teruk. Okey, ni hasil polish yang pertama. Kalau nak kilat lagi, kita kena polish lagi sekali lah. Kita nak sakit start.
Okey, ni hasil yang secondary ni. Yang ni belum lagi. Beza dia berkilat. Okey. Okey, ni hasil dah dapat polis ni. Alright. Polis tabung tengah pula. Okey, kita dah settle dah. R3. Okey, kita harap buyer perhatilah dengan condition macam ni. Barang rare, condition cun. Okey. Kilat tak? Kilat tak? Payung yang sekali. Okey, selamat masukkan dalam kereta. Kita hantar kepada buyer. Two hours later. Okey, kita dah sampai.